Assalamualaikum, kita sambung lagi saya cuba untuk buat jauh sikit. Sekarang dalam pukul 10. Kita cubakan untuk nampakkan sikit lagi gambaran. Okey. Anda mungkin dah nampak fingo ni apa. Alright. Saya anggap anda dah nampak lah. Fingo ni adalah tempat pengiklanan. Sebagai contoh, bila kita share, contohnya kita copy, kita ada point, nampak tak? Setiap kali orang membeli, kita akan dapat 3.49. Alright. Bila dia membeli, alright, kita dapat 3.49. Kita dapat dalam sudut apa? Kita dapat dalam sudut cash wallet. Okay, cash wallet. Alright. So sekarang ni fingo ni dia ada income yang lain. Alright. Cuma kita kena jadi apa? Kita kena upgrade. Maksudnya, right, kalau kita tengok sebagai satu contoh dekat sini, alright, member. Alright. Kita ada member shopper, kita ada member preferred shopper, kita ada affiliate manager, affiliate marketer, dan kita ada affiliate trainer. Ini benda-benda yang kita boleh dapat lebih lagi daripada 10%. Alright. Saya tak nak ceritakan dulu. Saya cerita benda yang penting. Kita takkan pergi ke arah itu kalau kita tak cerita benda yang penting. Benda yang penting adalah membina shopper dan membina preferred shopper. So sekarang ni shopper saya ada banyak, ada dalam 143. Ini pun tak cukup lagi sebab, right, kita kena create lebih banyak shopper. Kita kena create banyaknya preferred shopper ataupun PS. Anda duduk dalam PS. Why? Sebab hanya PS sahaja yang mempunyai link. Maksudnya PS sahaja, yang sebagai contoh mungkin anda duduk dalam PS, upgrading itu mempunyai link invitation. Lagi banyak kita invite orang, lagi banyak kebarangkalian orang membeli. Right? So sebagai contoh, item sales. Kita klik pada item sales. Right? Ni adalah antara rakan yang telah membeli. Ada rakan yang upgrade. Saya nak tengok rakan yang membeli saja. Dia bukan upgrade. Sekejap, saya tengokkan kepada anda. Okey, ni nama Nadibila. Alright, dia beli dalam RM19. Saya akan earning 1.49. Bila preferred shopper cashback ni dapat? Bila barang ini telah hantar di rumah mereka. To ship sekarang. Right? Complete, bila complete saja kita akan dapat duit. Alright? Bila to ship, bila after dia receive barang ini, dia confirmkan receive, alright, kita akan dapat earning. Okay. Bila masa earning ni dapat? Masa earning ni dapat. Alright, bila masa earning dapat ni pun short juga ni. Alright, bila kita withdraw, dia akan ada 3.24, lepas tu today 170, 150. Saya buat sehari je 150, 3 rakan je untuk kita memperkenalkan. Kejap lagi kita ajar macam mana cara kita nak memperkenalkan. Saya akan withdraw dalam pukul 11 kejap lagi. Saya akan withdraw RM300 ataupun 308 tadi. Point 00. Alright, jadi lagi saya akan withdraw. Alright, minimum dia 10 point. Alright, 1 point dengan RM1. Alright, dia akan bayar kita hari ni dalam 2-3 hari bekerja. Dia akan bayar kita menggunakan macam saya hantar dekat anda, dekat dalam grup ataupun dekat anda dapat dalam inbox WhatsApp. Dia akan hantar dekat saya bila menggunakan CIMB business. Right? Kiranya robot lah CIMB business ni. Oh, banyak pula tu. 0.00. Okay. Ini dia. Okay. So sekarang kita nak pergi pula lagi satu lagi. Apa yang kita nak tunjukkan? Kita kena create invite. So sekarang macam mana kita nak marketing kat dalam Facebook? Alright. Control wall. Saya banyak kali pesan kalau orang nak buat menggunakan Facebook adalah control wall. Orang memerhati kita. Right. Dalam masa yang sama, control wall dulu. Right. Control wall. Right. Control wall. Yang mana saya share barang ni. Right. Saya tahu malam-malam anda sakit tengkuk. Tengok handphone. Dapatkan barang dalam Fingo. Right. So dapatkan barang dalam Fingo. So macam mana saya buat ni? Saya copy lah. Right. Saya pergi balik dekat Fingo. Saya cari lah barang-barang yang saya rasa saya nak promote. Right. Saya copy. Dulu kita sentiasa promote barang
promote link. Sekarang kita sulam. Orang panggil sulam. So sulam dengan promote barang. So kita nak buat dua cara marketing. Yang pertama kita letak dekat wall, yang kedua kita letak dekat group. Okey. Saya cuba ambil untuk letak dekat group. Pada waktu ketika ini saya tak tahu apa barang yang saya nak letak dekat group. Sekejap Okey. Saya cari satu barang yang simple. Okey. Orang ni tak perasan. Ni sebagai contoh lah saya tunjuk tadi. Alright. So barang ni kita tahu dekat lagi dalam pukul 10, pukul 11 orang akan tengok menggunakan handphone. Orang akan tengok menggunakan so saya copy. Kita ada dalam RM3 40 sen, 10%. Alright, flash lepas tu RM34. Okey, lepas tu kita pergi kat sini. Kita pergi dekat Facebook. Kita just share dekat dalam kita punya wall. Right. So ini cara kita promote menggunakan barang. Right, and then saya post. So nak tulis ayat lah. Ni saya dah buat ayat tadi. Saya nak bagi anda faham je. Okay. Ni cara dia lah. Okay. Ni cara dia. Right. Bestnya dalam Fingo, kita boleh promote niche by niche. Sebagai satu contoh, pergi mana-mana group. Okay. Katalah free love untuk shopping online ke apa ke. Right. Pergi dekat group. Cari dekat group. Sebab group ada satu function yang mana function tu boleh add another group. Kalau dulu anda akan belajar dengan orang yang mana dia akan ni dah join sebenarnya. Saya dah ada group-group yang saya dah join sebenarnya. Right. Senang nak cerita dengan anda. Kita buat yang macam contoh terbaik store. Okay. Ni antara group-group yang baik lah, yang saya suka. Okay. Saya ini bukan terbaik store ni, dah macam-macam orang lah ni. Ni bukan group. Okay. Kita fokuskan kepada group sahaja. Right. So cari group-group. Right. 64K. Tak apa dulu, saya tunjukkan anda je dulu. Sebagai contoh 1.1 million. Okay. So sakit tengkuk, pakai ni. So price 35. Sakit tengkuk, pakai ni. Letak link anda. Okay. Ni kat sini invitation code. Berapa mahalnya orang yang bayar 150 tu, dia hanya mencari 4 rakan sahaja yang untuk dia pulang modal. Alright, lepas itu dia dah untung. Dia dah boleh pergi group, dia boleh melalukan niche. Ini melalui niche ini bukan melalui wall. Dan pada waktu ketika ini tak ramai orang yang tahu teknik ni. Alright. So sekarang ni kita pergi post sajalah. Katalah kata nak buat semua-semualah. Saya nak bagi tunjuk dekat anda. Okay. Alright. So orang akan nampak benda tu. Alright. Orang Malaysia, alright, dia tak semestinya orang Malaysia ni dia akan nampak sekali dia akan follow. Right. Ini adalah teknik yang mana niche by niche. Right. Okay. Tapi saya tak suka sangat niche by niche ni. Sebab apa? Dia nampak macam kita buat spam. Tapi disebabkan dia adalah produk, dia tak nampak macam spam. Right. Salah satu perkara yang saya suka adalah control wall. Wall ni bermaksud control. Contohnya contoh macam ni lah. Saya standby malam ni. Saya tak keluarkan ni dulu, tapi saya keluarkan sebagai contoh statement setiap Selasa. Kejap lagi saya akan withdraw Selasa. Right. Dalam setengah jam lagi saya akan withdraw. Saya keluarkan ni. Benda ni anda akan dapat. Anda pun dapat dalam grup, ataupun anda akan dapat daripada rakan-rakan anda. Right. Ni sebagai contoh pentingnya control wall. Buat landing. Contohnya buat landing seperti saya buat ni lah. Pergi dekat mobile capture lead /business. Okay, pergi tengok yang ni. Alright. Okay. So pergi tengok yang ni. Alright, pergi tengok yang ni.
Copy lah center. Right. Satu perkara yang saya suka kat Fingo adalah pengasas dia siapa. Sebab tu teknologi dia makin lama makin advance. Pengasas dia siapa dan produk itu sendiri. Lagi banyak orang download, berjuta orang download, lagi banyak kilang-kilang Cina akan follow dalam Fingo dan mereka akan bagi offer yang lebih gila. Jadi apa tugas kita? Tugas kita adalah mempromosikan untuk orang sign up. Right? Orang yang nak buat lubuk duit, alright, sign up cepat-cepat upgrade. So inilah bukti statement. Right? Ini orang tua je buat ni. Sebab apa saya cakap orang tua? Kerana dia pakai Yahoo saja. Right? Sebab apa saya cakap orang tua? Alright. Orang ini, tengok baca saya tunjuk ni. Alright. Baca ni. Alright. Orang ini usia 40 tahun sebab pakai Gmail. Kita yang pakai Yahoo, kita yang pakai Gmail, tak buat duit macam ni dia buat. Right? Dia mengambil kesempatan terhadap apa yang datang. Right? Sebaru teknologi yang datang. Right? So ini adalah teknik saya control wall. Saya control wall saya ambil statement, saya post statement. Saya ambil statement, saya post statement dalam masa yang sama. Dalam masa yang sama, saya juga buat landing page dalam MCL. Kalau anda yang tak masuk MCL, saya tak tahu. Tapi kalau anda yang masuk MCL, saya buat landing page. Ini Simboingo ni dipegang oleh Abang Rosli. Right, buat MCL, jual barang ni ke US, ke UK. Right, dalam masa yang sama dekat Malaysia ada kat sini. Jual kat UK, bayar pakai PayPal. Right, dekat Malaysia bawakan dia kepada apps ni. So dia boleh beli dalam ni. Right. So inilah sebagai satu contoh. Right, contoh untuk faham. Kenapa Fingo? Alright. Kerana setiap kali orang tu download, orang tu beli, dia dah di-lock di bawah kita. Jadi dia beli apa saja, kita akan dapat 10%. Sekali je kenalkan. Kita kenalkan hypermarket Tesco, kita kenalkan Giant, kita tak dapat apa, nothing. Lagi kita gaduh lagi. Barang tu tak halal, jangan beli. Orang ni tak halal, jangan beli. Kita gaduh lagi. Jadi barang gadget dalam ni, apa barang pun kita boleh beli. Apa barang pun memang datang daripada China, memang murah, anda boleh beli. Right? So saya harap info ni padat, info ni manfaat untuk anda. Alright. Ni adalah salah satu cara. Salah satu cara lagi, saya buat landing page dalam MCS ni. Saya bawakan kepada link ni. Right. Untuk mungkin anda tak nampak, right, saya menggunakan teknik SEO untuk saya bawakan kepada pautan link. Dan orang tu sign up, dia sign up bawah saya. Dalam masa yang sama, kalau dia nak upgrade, dia upgrade. Tapi pada waktu sekarang ni, right, pada waktu sekarang ni, ramai yang nak tahu macam mana nak buat mesin chop duit dengan Fingo. Right. Saya ada dalam dekat, tak silap saya, 87 orang lagi. Right, saya tunjukkan kepada anda 87 orang lagi untuk saya closing. Right, untuk saya closing. 73 lagi rakat untuk saya closing. Dalam masa yang sama, another people pun dah 70. Alright, ini seronoknya kita main Fingo. Bila kita dah bergerak, kita bantu rakan kita, kita bantu anda faham. Dalam masa yang sama anda faham. Kita membina rangkaian kita. Saya tak tengok atas-atas lah. Saya tengok macam mana bantu orang Melayu kat bawah-bawah. Macam mana nak buat mesin chop duit sehari. Sehari berapa? Right? Sehari. Ikut kepada anda lah. Dan berapa? Tetapi kalau kita modalkan 199 ni, kita mesti nak duit dia balik. Alright? Kita mesti nak duit balik. Jadi sekarang saya baru buat RM700. Alright? Ada banyak lagi orang dalam RM700 tu, dekat 71 orang yang sedang nak memberi, yang sedang nak info macam mana nak membina mesin chop duit. Kenapa? Kerana hari ini Fingo ni tak ramai orang Melayu menggunakan maksimum dalam Facebook untuk buat duit. Tak ramai. Saya bagi statement kat anda. Anda boleh explore statement itu. Anda boleh pergi mana-mana dalam grup. Specialnya anda antara rakan-rakan yang baru dalam ni. Alright. Mesin chop duit ini saya beri jaminan 1000 anda boleh dapat. Alright. Cuma kena fokus, kena tahu macam mana nak memulakannya. Control wall anda. Okay. Control wall anda. Dalam masa yang sama, pergi dekat grup-grup, buat soalan tanya. Okay. Macam mana saya buat soalan tanya? Ni ada 6 orang tanya. Alright. Ada perasan tak dia tawan pasaran? Alright. Lagi satu, nak hidupkan wall. Alright. Kita hidupkan wall balik adalah kita kena share orang lain punya video.
Kita kena share post orang lain. Jangan kita short ni kita seorang je. Alright, kita kena postkan kepada orang lain. Ini adalah teknik-teknik. Ini pun saya buat. Ini siapa pakai Hyundai. Okay. So dalam kita punya Facebook mesti ada orang pakai Hyundai. Alright. Ni saya share lagi. Sedang pilih keyword SEO. Saya sedang pilih keyword SEO untuk jual produk. Produk ni adalah salah satu produk bagus. Tak tahu sama ada produk ni ada orang nak pakai tak. Tapi saya rasa kalau bikers, kita masuk kat group bikers, mesti group bikers berminat untuk ni. Sebab apa? Dia boleh jawab call masa kita sedang bawa basikal. Okay. Tengah bawa basikal pun boleh jawab call. Alright. Okay. Ini satu barang yang bagus. Alright. Ini dekat Apple gila-gila punya mahal. Dekat dalam ni dia jual RM79. Daripada 149 dia jual RM79. Saya nak beli juga nanti. Right? Kita nak buat withdrawal dulu, bagi mantap dulu withdrawal kita. Right? Orang tak percaya, orang tak nampak macam mana nak buat satu hari RM150. Right? Ini pun saya buat lagi. Okay. Lepas tu anda boleh buat macam ni saya buat saya punya Fingo. Anda boleh buat Fingo punya apps. Lepas tu anda invite semua kawan anda dalam Facebook untuk like. Ada orang like, ada yang tak like lah. Right? So ini adalah jalan terakhir yang dalam permulaan yang saya buat. Right? Ketika mengejutkan ramai orang, saya buat dalam ni. Saya update perlahan-lahan saya update. Anda boleh tengok kat dalam ni. Rugi kalau anda dah ada mesin, dah ada boleh buat mesin chop duit. Bestnya buat Fingo ni, anda tak perlu risau. Sebab apa? Tak ramai orang yang tahu lagi. Okay. So itu dulu. Sekian, terima kasih.